tujuan memberi ruang lebih ramai para pelajar yang boleh ambil manfaat daripada Ma'had Al-Munir ini. Sebab tu hadirah-hadirah yang bersedia menyumbang sangat kita lalukan. Di belakang sana ada tabung. Sebagaimana maklum, rumah kita sewa ni kita nak kena keluar dah. Jadi kita sangat berhasrat supaya kita ada premis tetap sendiri. Jadi hadirah-hadirah menyumbang, mudah-mudahan Allah Ta'ala lipat gandakan rezeki ganjaran buat hadirin dah hadirah sekalian. Wallahu ta'ala alam. Sekian itu saja, kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah al-asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr, innal insana lafii khusr. والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. والحمد لله. تقبل الله منا ومنكم.